Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada petang ini bicarakan surah Yasin. Surah Yasin ini semua orang Melayu memanglah popularnya surah Yasin. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin. Itu surah Yasin tu. Apa dia pengertian Yasin? Yasin ni juga huruf masuk huruf ringkas. Seperti alif lam mim. Shad, kaf, ha, ya, ain, shad. Yasin. Tapi dalam tafsirnya ada dua. Ada ulama salaf dan ada ulama khalaf. Ulama salaf dalam tafsir kalimat Yasin ini adalah Allahu a'lamu bi muradih. Allah saja yang mengetahui makna Yasin. Karena Nabi pun tak cerita mengenai apa pengertian Yasin. Dan ulama khalaf, ulama yang menafsirkan, menjelaskan tentang huruf-huruf yang berkaitan dengan hijaiyah ini, yang mengatakan Yasin itu hai manusia. Ya, menahai sin mana insan, menahai manusia. Jadi surah Yasin ini adalah Allah Ta'ala turunkan untuk mengkhitab ataupun memanggil atau beritahu kepada manusia. Hai manusia. Apa benar Tuhan nak cerita hai manusia ini? Wal Qur'anil Hakim. Kalau kamu nak mengetahui tentang hal Yasin ini, dia adalah Al-Quran yang maha bijaksana. Ataupun diistilahkan falsafah Al-Quran. Ini menunjukkan bahwa surah Yasin ini adalah untuk menjelaskan falsafah Al-Quran. Falsafah itu menunjukkan suatu kebijaksanaan. Ataupun ilmu pengetahuan. Ataupun kebenaran. Ataupun keadilan yang disebutkan dalam Al-Quran ini adalah untuk menjelaskan tentang ilmu pengetahuan yang terdapat dalam Al-Quran itu secara umum. Terdapatlah juga dalam surah-surah lain pun sama. Maka dalam surah Yasin juga Allah ingin menjelaskan bahwa ilmu Al-Quran itu adalah berasaskan kepada ilmu falsafah sains Al-Quran. Karena dalam surah Yasin secara keseluruhannya adalah untuk menjelaskan 3 bidang ilmu yang diperjelaskan dalam Al-Quran. Diperjelaskan dalam surah Yasin ini yang mempunyai hubungan, ada kaitan di antara satu sama lain. Yaitu ilmu yang dikatakan ilmu tauhid, ilmu sains tabi'i, dan ilmu sains sosial. Ilmu tauhid dalam surah Yasin ini Allah mengingatkan dan memberitahu bahwasanya peranan dan tanggungjawab para nabi dan rasul dan juga nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan di dunia ini adalah untuk menyampaikan surat dakwah kepada manusia. Untuk ajaran Al-Quran itu adalah merupakan satu hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi adalah golongan orang-orang Arab jahiliyah khususnya, mereka tidak beriman. Ini adalah bagian awal tentang surah Yasin diturunkan, menjelaskan tentang peranan dan tanggung jawab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan Al-Quran adalah sebagai merupakan satu hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu merupakan suatu perkara yang berkait dengan ilmu tauhid. Yang kedua, dalam surah Yasin ini, dalam sebagian besar ayatnya adalah untuk menyatakan ayat yang berkaitan dengan ilmu sains tabi'i. Yang menyatakan Allah menciptakan langit, bumi, matahari, bulan dan bintang yang berjalan mengikut orbitnya. Dan kejadian alam ini sentiasa bertasbih, memuji
Allah Subhanahu wa taala. Ini mengikut bagaimana ini nyatakan dalam Al-Quran. Begitu juga sepatutnya manusia. Sebenarnya wajar manusia yang hidup di dunia ini hendaklah bertasbih dan bertahmid, memujinya Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Yasin ini juga Allah menjelaskan tentang ilmu bidang sains sosial yang menyentuhkan mengenai rezeki yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia yang di dunia ini adalah merupakan suatu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala menurunkan hujan yang lebat, menyebabkan bumi menjadi subur, dan Allah Ta'ala menumbuhkan tanam-tanaman yang dapat mengeluarkan buah-buahan yang menjadi makanan kepada manusia dan juga haiwan. Dalam surah Yasin ini juga untuk menceritakan tentang bagaimana ahli syurga dan ahli neraka. Ahli syurga di hari akhirat nanti, mereka adalah berasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka saling mengucapkan salam di antara mereka dengan katakan Assalamualaikum. Begitulah ucapan salam yang kita ucap di dunia ini adalah sebagai untuk menandakan bahawa di hari akhirat nanti pun di kalangan ahli syurga mereka saling mengucap salam daripada sesama mereka, dan juga Allah menyampaikan salam kepada mereka. Duduklah dalam keadaan aman damai di bawah naungan syurga Allah Subhanahu wa taala. Manakala ahli neraka di kalangan jin, dari kalangan ahli neraka, di kalangan syaitan dan manusia yang mengikut pengaruh syaitan, mereka akan dicampak ke dalam neraka bersama dengan syaitan-syaitan mereka. Ini disebut dalam Al-Quran. Yang tak langsung dalam Al-Quran, dalam surah Yasin ini adalah untuk mengingatkan manusia supaya manusia itu mempunyai ilmu pengetahuan yang mendalam. Ilmu pengetahuan yang utama adalah ilmu tentang ilmu tauhid. Ilmu tauhid itu adalah merupakan ilmu supaya manusia dapat mengenal Allah sebagai pencipta sekian alam. Manakala ilmu yang kedua mengenai ilmu yang berkaitan dengan ilmu tabi'i, menyadarkan bahawa manusia, bahwasanya Allah lah yang menciptakan segala kejadian yang wujud di alam ini. Manusia adalah bertanggung jawab untuk menjadi khalifah Allah dan memakmurkan dunia. Inilah di antara isi kandungan dalam surah Yasin. Dan di akhir sekali barulah wa ilaihi turja'un. Akhirnya manusia akan dikembalikan kepada Allah, maknanya manusia mati. Jadi orang-orang Melayu hanya mengambil bahagian belakang saja. Surah Yasin ini hanya untuk baca orang mati. Ada cerita mati belakanglah wa ilaihi turja'un. Sedangkan dalam surah Yasin ini bukanlah hanya untuk menceritakan orang mati, mengingatkan mati, tapi mengingatkan manusia bagaimana nak hidup, bagaimana untuk membangunkan kemajuan dan tamadun dunia ini yang berdasarkan kepada kejadian bagaimana yang telah diciptakan oleh Allah. Manusia harus menguasai ilmu dalam bidang ilmu sains tabi'i, dalam bidang ilmu sains sosial. Di samping manusia itu adalah mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam konteks dalam bidang ilmu ketuhanan. Ini di antara tiga bidang ilmu ini adalah saling berkait ataupun bersifat sepadu ataupun integrasi apa yang disebut dalam surah Yasin. Inilah sepatutnya menjadi ayat dalam surah Yasin ini, sepatutnya untuk manusia dapat memberi satu pendidikan kepada manusia dalam membentuk satu kurikulum pendidikan sepadu dalam sistem pelajaran dan pendidikan di antara bidang ilmu sains tabi'i, sains ketuhanan dan sains sosial. Ini adalah sepatutnya bagi pengajaran kepada manusia yang selalu membaca surah Yasin. Tapi hanya baca surah Yasin, hanya ingat mati saja. Ingat mati pun boleh juga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.